Hai Lili, sihat ke? Alhamdulillah sehat kak. Oh Lili, berapa orang anak? Tiga, tiga. Oh tiga. Apa? Asal dari mana Lili? Stay dekat sini lah, Seremban. Stay di Seremban. Oh, mula-mula tu saya nak try dulu. Mula-mula tu saya lepas operation kan. Okay. Lepas operation, saya lepas operation thyroid. Lepas tu akak pula jual susu tu. So tengok baca, dia cakap boleh tambah kalsium lah apalah semua. So saya pun try minum lah, minum dulu. Lepas minum tu, saya pergi check buat ujian darah apa semua. Doktor cakap kalsium dah cantik. Tak perlu minum ubat kalsium, dia cakap. Oh, lepas minum susu anak. Lepas tu doktor cakap ubat kalsium ni seumur hidup makan, dia cakap. So saya pun takutlah, yelah ubat kan kau. Lepas tu saya try lah, saya baca-baca akak punya tu, saya pun try. Saya try. Lepas tu kemudian tu saya cek darah. Tiba-tiba lepas tu seminggu tu jumpa doktor. So doktor tu cakap kalsium cantik lah, tak payah minum ubat, dia cakap macam tu. Oh, alhamdulillah. So saya pun stop kalsium, saya minum je susu. Oh, kira lepas berapa bulan tu? Lepas operation bulan 8, lepas saya kena COVID 11 macam tu lah, 3-4 bulan macam tu. Kiranya macam lepas ambil susu hanap ni, Lily stop makan ubat kalsium kan? Terus stop minum ubat kalsium. Itulah, saya pun terkejut juga betul ke doktor, kenapa saya kena, dia cakap, awak ada minum apa-apa tak? Tak ada, saya just minum susu kambing saja. Susu kambing, okey teruskan, dia cakap macam tu. Bagus.